Assalamualaikum dan salam sejahtera keluarga Malaysia. Berita pagi Sarawak edisi Sabtu 21 Mei bersama saya Muhammad Azizi Rahim. Sebanyak sembilan buah projek Menara Telekomunikasi telah dilaksanakan di bawah tele Telekomunikasi Luar Bandar Lembaga Multimedia Sarawak atau SMART Fasa 1 di kawasan Dewan Undangan Negeri, Dun Meluan. Timbalan Menteri Utiliti dan Telekomunikasi, Datuk Liwan Lagang berkata, setakat ini kerja-kerja pemasangan peralatan telekomunikasi di Menara tersebut sedang dijalankan dan dijangka siap pada suku keempat tahun 2022. jelas ada tokoh liwan terdapat 29 buah menara komunikasi baharu akan dibina di Meluan di bawah pelan jalinan digital negara jendela pada tahun ini dan projek tersebut telah bermula dan kini di peringkat tinjauan tapak katanya daripada jumlah tersebut dua buah menara dijadualkan siap pada suku kedua tahun depan manakala baki sebanyak 27 buah menara lagi dijadualkan siap sepenuhnya serta akan beroperasi pada suku ketiga tahun depan Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan daripada ADUN Meluan Roland Duat Jubin pada sesi pertanyaan persidangan hari keempat mesyuarat kedua bagi penggal pertama DUN Sarawak ke-19 di Kuching. Projek menaik taraf Jalan Batu Kitang ke Jalan Datuk Stephen Yong kepada empat lorong adalah sebahagian cadangan projek Jalan Lingkaran Dalam bahagian Kucing di bawah Pakej D. Timbalan Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Insinyur Aidi Lariwo berkata reka bentuk projek berkenaan telah disiapkan dan akan dikemukakan untuk pertimbangan di bawah kajian separuh penggal tahun 2023. Jelas insinia ideal kepada adun batu kitang insinia Loke Chiang. Terdapat lima pakej di bawah projek jalan lingkaran dalam bahagian Kuching dan dua daripadanya sedang dilaksanakan ketika ini. Ia melibatkan projek menaik taraf laluan sepanjang 7.75 km kepada dua lorong di Jalan Mardi dekat Jalan Sultan Tengah ke Bulatan Demak Gersik dengan kos 65.88 juta ringgit. Selain itu, projek menaik taraf laluan sepanjang 12.5 km kepada dua lorong serta tiga buah jambatan dari Batu Lapan Jalan Kucing Serian ke Bulatan Kucing Outer Ring dengan kos 170 perpuluhan juta ringgit. Sementara itu, pengusaha Bot Express di Limbang dan Lawas diminta mengemukakan permohonan bagi mendapatkan diesel bersubsidi dan kelonggaran menggunakan skid tank kepada Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna. Timbalan Menteri Pengangkutan Datuk Henry Harry Jineb memberitahu bantuan diesel bersubsidi akan mengurangkan kos pengoperasian Bot Express sekaligus memberi manfaat kepentingan kepada penumpang. Beliau berkata demikian bagi menjawab soalan daripada Adun Batu Danau, Paulus Palugumbang yang mengatakan kerajaan negeri tidak menyediakan subsidi tambang bot ekspres sama ada kepada penumpang atau pengusaha bot. Adun Tanjung Datu Azizul Anwar Pehin Sri Adenan meminta kawalan sempadan di kawasan itu terutama di Teluk Melano ditingkatkan. Ini bagi memastikan tiada pencerobohan oleh warga asing sama ada melalui jalan darat dan laut di Taman negara Tanjung Datu. Tambahnya, kompleks imigresen, kuarantin dan keselamatan yang baru di Teluk Melano akan membolehkan pergerakan lebih terkawal di kawasan sempadan. Pembinaan hospital baharu Lundu perlu disegerakan bagi menggantikan bangunan hospital sedia ada yang usang dan uzur selain tidak mampu untuk menampung keperluan merawat pesakit yang semakin meningkat. Ahli Dewan Undangan Negeri Opar, Billy Sujang memberitahu hospital sedia ada yang dibina sejak tahun 1965 tidak mampu menampung jumlah pesakit dan terpaksa dihantar ke hospital umum Sarawak di Kuching. Jelas Bili secara purata seramai 2,299 pesakit dimasukkan ke hospital sepanjang tahun dan 14,500 pesakit mengunjungi Jabatan Pesakit Luar setiap tahun sejak 5 tahun lepas. Ini ditambah dengan jarak lunduk ke Kuching yang dianggarkan sejauh 100km dan mengambil masa kira-kira 1 jam setengah boleh mendatangkan risiko kemalangan kepada pesakit, anggota paramedik serta pemandu kenderaan beliau dalam ucapan perbahasan usul penghargaan atas ucapan yang dipertua negeri pada persidangan DUN Berharap permohonan untuk membina hospital tersebut diluluskan dalam rancangan Malaysia Kes 13. Sambutan perayaan Hari Keputeraan Rasmi Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong ke-16 Al Sultan Abdullah Riaituddin Al Mustafa Billah Shah Ibni Almarhum Sultan Ahmad Shah Al Mustain Billah peringkat negeri Sarawak tahun ini akan diadakan di bahagian Kapit pada 5 dan 6 Jun ini. Menteri di Jabatan Premier Sarawak Datuk John Sikitayai pada sidang media sambutan tersebut memberitahu setelah 2 tahun negara dilanda pandemik, sambutan Hari Keputeraan kali ini merupakan pembuka tirai sambutan perayaan acara-acara tonggak kerajaan negeri. Datuk John Sikitayai memberitahu yang di-Pertuan Negeri Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud serta Tuh Puan Datuk Patinggi Ragat Kudia Taib dijangka hadir ke majlis berkenaan. Jelas beliau lagi, antara pengisian majlis berkenaan adalah konsert simfoni yang akan menampilkan penyanyi-penyanyi tempatan Sarawak dan drama tari berjudul Legenda Megin iaitu Legenda Kaum Iban. Turut dipersembahkan satu video khas bertajuk Mahkota Diraja yang memaparkan keunikan sistem raja berperlembagaan di Malaysia dan sebuah lagu yang diterbitkan khas berjudul Simfoni Tuanku. Manakala sambutan rasmi iaitu Majlis Jawa jamuan teh pada 6 Jun dijadualkan diadakan di Kapit Town Square. Ujanya sambutan Hari Keputeraan Rasmi yang di Pertuan Agong ke-16 ini adalah untuk rakyat Malaysia menghayati serta menghargai kedaulatan sebuah negara Malaysia yang mengamalkan sistem raja berperlembagaan. Dimiri tiga individu termasuk seorang remaja berdepan hukuman gantung sampai mati selepas ditangkap memiliki 6 kilogram dadah jenis syabu yang mencecah nilai RM216,000 dalam satu operasi khas Rabu lepas. Pesuruh Jaya Polis Sarawak Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri berkata, selain syabu, serbuan berantai itu turut menjumpai dadah lain termasuk pil ekstasi dan eramin 5 di dua lokasi berbeza sekitar Pemajaya dan Jalan Lapangan Terbang Miri. Dedah Datuk Muhammad Azman lagi kesemua suspek berumur lingkungan 17 hingga 37 tahun itu dipercayai mula menjalankan aktiviti terbabit sejak 3 bulan lepas di sekitar Miri. Dalam satu kenyataan media jelas Datuk Azman dengan tumpasnya trio terbabit, beliau percaya polis telah berjaya memutuskan bekalan dadah kepada lebih 30,000 penagih di sekitar bandaraya berkenaan. Siasatan awal juga mendapati dadah dibawa masuk ke Sarawak dari semenanjung menggunakan perkhidmatan kuria dan dicampurkan dengan pelbagai parcel lain bagi mengaburi mata pihak berkuasa akan modus operandi. Kesemua suspek ini direman dan akan disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Lembaga Multimedia Sarawak SMA dan Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU diminta untuk mengkaji semula penggunaan kamera litar tertutup resolusi tinggi khususnya di kawasan panas di Bandaraya Kuching. Timbalan Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak Hal Ewa Islam dan DBKU Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata ia penting untuk membanteras kes salah laku atau jenayah yang berlaku di tempat tumpuan pengunjung dan memudahkan pihak polis dalam membuat pengesanan sekiranya sekiranya berlaku perkara yang tidak diingini. Jelas Datuk Dr. Abdul Rahman ketika ini semua kawasan dipasang dengan kamera litar tertutup namun dengan resolusi kamera yang kurang memuaskan. Ia berikutan satu kes buang sabun di dalam kolam air pancut di tebingan Sungai Kucing yang berlaku pada 12 Mei lalu telah menyebabkan kerosakan sistem kolam berkenaan. Oleh itu, beliau berharap orang awam bertanggungjawab dan bersama menjaga kemudahan awam demi keindahan Bandaraya Kuching. Beliau menyatakan demikian dalam sidang media di Bilik Media Dewan Undangan Negeri Sarawak Kuching bagi mengulas kes berkaitan kes vandalisme yang berlaku di tebingan Sungai Kuching. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Kuching, SCP H. Bajah dalam sidang media yang sama mendedahkan dua suspek yang terlibat dalam lingkungan umur 30 tahun ke atas dan salah seorang suspek berkemungkinan lelaki warga asing. Ketika ini, suspek masih dalam siasatan pihak polis di bawah Seksyen 426 Kanun Keseksaan Akta 574 Kelakuan Kianat dan Perbuatan Laku Musnah secara sengaja. Waris kepada dua anggota polis bertugas di ibu pejabat polis daerah Kuching yang meninggal dunia awal tahun ini menerima bantuan khairat kematian daripada ibu pejabat polis kontijen Sarawak. Waris kepada kedua-dua anggota berkenaan masing-masing yang menerima bantuan berjumlah RM25,000. Hadir menyampaikan cek replika berkenaan ialah Pengarah Jabatan Pengurusan Polis Diraja Malaysia Bukit Aman PDRM Dato' Zaini Jas ketika lawatan ringkas ke kediaman waris terlibat di Kuching. Dua anggota berkenaan ialah Mendiang Keporal Sokongan Colin Dolah yang meninggal dunia pada Mac lepas akibat sakit jantung. Manakala, Alaiham Keporal Sulaiman Saad meninggal dunia pada Januari lalu akibat pelbagai penyakit. Sementara itu, dalam sidang media ringkasnya, Dato' Zaini berkata, aspek kebajikan anggota dan waris mereka sentiasa menjadi keutamaan PDRM bagi mengurangkan beban yang ditanggung mereka dan keluarga. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Kuching, ACP Asmon Baja yang turut hadir ke majlis tersebut berkata, pihaknya akan melancarkan bulan kebajikan pada bulan depan sebagai tanda menyahut seruan pucuk pimpinan PDRM yang menekankan pentingnya untuk memelihara kebajikan warga dan keluarga mereka. Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara LPPKN Negeri Sarawak meneruskan usaha menggalakkan wanita menjalani ujian pengesanan awal kanser reproduktif iaitu kanser serviks dan kanser payudara melalui kempen kesedaran kanser reproduktif wanita atau We Care. Menurut pengarah LPPKN Negeri Sarawak Syahriah Saharum, kempen tersebut merupakan inisiatif Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat melalui LPPKN dengan sasaran 85,000 wanita seluruh negara beroleh manfaat bagi tahun ini. Syariah menambah bersempena Hari Ibu Bertemakan Kasih Ibu Selamanya LPPKN Negeri Sarawak menyasarkan sejumlah 10,500 wanita di negeri ini untuk merebut peluang mendapatkan baucer saringan bagi kedua-dua kanser ini di semua klinik Nur Sejahtera terdekat. Syariah berkata demikian pada majlis sambutan Hari Ibu tahun 2022 peringkat LPPKN Negeri Sarawak dan program Jelajah Kasih Keluarga di Kuching. Majlis perasmian disempurnakan oleh isteri Premier Sarawak Puan Sri Dato Amar Jumaani Tun Tuan, -Tuan Kubujang. Sekian berita pagi Sarawak edisi Sabtu 21 Mei. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita RTM di berita rtm.gov.my. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.